Tali apa? Kenapa? Mana ada? Awak tak rasa. Awak tak rasa itu. Awak tak rasa. In this world. Tengok awak pun gini main. Dia ha. Nak ambil bola senang. Haa, tongkai kita. Haa, dia ketuk belakang. Haa. Dia belajar benda gitu. Haa. Dia pelajaran kita tu. Tak penting lah. Lupa dah belajar boleh main-main. Tak sakit pinggang. Bongkok-bongkok lah. Nama pun latihan. Nama pun latihan. Tak sakit bukan latihan. Macam tu kerja. Kalau tak penat, tak panggil kerja. Saya cindu. Lari tiga orang. Waktu tu. Ah. Jangan nak main. Kan kita main. Kita memang main. Kita tak kena corner dah. Yang penting. Wah ni dulu. Panas badan dulu. Apa? Anda apa? Dia jangan ambil remeh. Sekarang awak ke cedera, awak ke yang nanggung. Bukannya kau. Kau segitu je. Dia tanya lah wajah apa je. Ha? Dia tim bisu, saya tim jadi Thank you.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Lambat.
ni. Esok masuk balik. Nampak tak? Ha, masuk balik. Ha. Ha. Dia pun main cinta. Dia tahu lah. Ha. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kita hampir ambil.
9. Thank you.
Thank you.
Thank you.